Assalamualaikum and a very good morning to all my form 4 students okay so we are going to continue with the second part of chapter 5 uh, progressions okay in the previous video you already learn what basically what what was the arithmetic progressions okay you already know what is the formula for the nth term tn for the arithmetic progression Uh, we also I mean we also being introduced with the formula for the sum of the n terms as n. Okay, and then uh, solving problem involving uh, arithmetic progression. Okay, that's for the previous video. Ah, eh? to Now for for this time, we are going to look at the second part of this video, which is five point two. Geometric progressions. Okay, we are going to see what is actually a definition of a geometric progressions. And then we're going to derive the formula of the nth term Tn of a geometric progression. It's a different formula. And then we are going to see also the formula for the for the sum of the first n terms as n of a geometric progression. And we have a new thing here: the sum to infinity of geometric progression and then we are going to uh, solve problems involving geometric progression okay so without further ado let's start now okay so what is actually a geometric progression so geometric progression is a sequence of numbers where each term is obtained by multiplying a constant with the previous term okay so this is the main difference between geometric and also arithmetic for arithmetic Okay, in order to get the the next term, it's either u plus or or u minus, right? Okay, that one is for arithmetic progression. But for a geometric progression, the only uh, operation involved is multiplying, multiply, darab. Okay? Yeah. Now, if t1, t2, t3, and anti tn is the first n terms of a geometric progression, the ratio. of the two consecutive terms is called the, the common ratio R. Apa kali masukkan oh, dengan ratio of two consecutive term? Means that R dia, you can get by dividing the second term with the first term. Okay, and this one also correct if you dividing the third term with the second term. Okay, it has to be consecutive. It has to be sebelah-sebelah. Dia tak boleh T3 bahagi T1. Okay. Contoh eh, kalau kamu ada T1, T2, T3 and T4. Example. Okay. In order to get the value of R, you kena bahagikan yang first two consecutive. Dua yang pertama macam ni. Dia kena sebelah-sebelah. Okay. Dan this one also you will get the same value if you divide T4 dengan T3. Okay, dan dia juga betul kalau kamu divide T3 dengan T2 as long as dia sebelah-sebelah, consecutive. Dia berterusan macam tu. Okay, contoh. Uh, determine whether the following sequence is a geometric progression. Okay, so cuba kita buat ni. We have 120, we have 40, we have 40 over 3. So the only uh, method that we can use is we divide lah we find the common ratio. So, R is equals to second term bahagi dengan first term. Okay, dan ini patut sama dengan third term bahagi dengan second term. Okay, now this one if you uh, solve, you will get 1 per 1 per 3. And this one if you solve, 40 over 3, tukar jadi darab, tukar jadi terbalikkan macam tu cancel cancel you will get also 1 over 1 over 3 so if you get the same value the same common ratio yes this one is geometric progression okay macam tu je nak nak apa tu nak cari dia okay okay tengok B pula so macam biasa kita bahagikan 0.003 bahagi dengan 0.03 ni R eh and then this one is equals to 0.0003 dibahagi dengan 0.003 so 0.003 bahagi dengan 0.03 so, maka okay, you akan dapat uh, apa tu 0.1 ok so this is 0.1 and you should get 0.1 also lah uh, sekejap ada 3 kosong so 0.0003 bahagi dengan 0.003 0.003 So you get also 0.1, okay? So this one is a Also, geometry. Okay, macam tu je nak, nak. Semak. Boleh ya eh? So, how to derive the formula of nth term of a geometric progression? Okay, so, this one is the uh, general formula for the nth term eh. So, we have Tn equals to Ar to the power of n minus 1. Ini kena ingat eh. Jangan salah. Uh, salah formula pula kalau untuk yang aritmetik ingat lagi tak aritmetik adalah a tambah n minus 1d kan this one is arithmetic. okay so this one is for geometric progression sama juga a is a first term r is a common ratio and also n is a number of term lah okay so let's see example okay kita ada banyak soalan ni dia macam ada puzzle dekat situ in order to uh, find the next puzzle we have to look into the correct answer lah alright tengok soalan yang pertama kita dia bagi tahu t1 equals to 12 and then t3 equals to 27 soalan tanya t5 berapa okay so senang je kita apply formula lah okay we know that t1 adalah apa adalah first term first term apa first term adalah a so a di 12 Okay, T3 adalah third term maksudnya third term adalah A R 3 minus 1. Okay, cikgu pakai formula je. Okay, so bila cikgu dapat kat sini, masukkan je 12 kat sini. Okay, so cikgu dapat 12. Lepas tu R kuasa 2 sama juga dengan 27. R kuasa 2 sama juga dengan 27 per 12. And then kamu... Uh, simplifikan dulu, bahagi dengan 3 Kamu akan dapat 9 per 4 Dan kamu selesaikan Kamu akan dapat R ni sama juga dengan square root eh. you akan dapat 3 per 2 okay. Dah dapat R tu, baru kita boleh cari T5 tu berapa So T5 apa? T5 adalah T5 adalah AR 5 minus 1 Which is 4 So masukkan 12 dekat sini Masukkan R kita dapat tadi 3 per 2 kuasa kuasa 4. So tekan kalkulator saja. Okay, uh, 12 buka kurungan um, 3 per 2 ya. 3 per 2 tutup kurungan letak kuasa kuasa 4 Then you press enter you will get 243 over 4. Mana 243 over 4? So ini dia. So kalau ni jawapan dia kita pergi tu this question pula. Boleh eh? boleh follow eh. Laju sikit ni. Eh? Okey. If T1 is equals to 4, dia bagi T1 is equals to 4. Apa maksud T1 tu? T1 tu adalah A equals to 4. Lepas tu dia bagi tu T3 sama dengan dengan T2 plus 24. Apakah itu T3? T3 is what? A R to the power of 2. Sebab N minus 1. Apakah itu T2? T2 adalah A R sahaja. Tambah 24. So you have the 8 equals to 4 ni masuk je kat sini. So kamu akan dapat 4R kuasa 2 sama juga dengan 4R tambah 24. And bila kamu susun, kamu akan membentuk satu quadratic equation. Okay, bahagi semua dengan 4. Kamu akan dapat R square minus R minus 6 equals to 0. Then you will get the answer. Um, R minus 3. R plus 2 equals to 0 Then you get R is equals to 3 Sebab dia nak yang positif sahaja Mana 3? Ini 3 So pergi bawah pula Okay boleh follow? Given that negative 3 neg uh, Negative 3, 6, negative 5 Sampai last kali tu Negative 1, 9, 2 Negative 1, 9, 2 taklah dia punya apa? Dia punya last term ataupun dia punya n term Okay, so formula untuk n term adalah n term adalah apa tadi? A R n minus 1. So n term dia dah bagi. So negatif 192 sama juga dengan A dia apa tu? Negatif 3. Okay. Uh, R macam nak cari. Macam nak cari R. R sama juga dengan 6 bahagi negatif 3. Betul tak, tak? Second term bahagi first term. You akan dapat negatif 2. So letak sini negatif 2. Ini n tolak 1. Okay. Bawa negatif 3 ke bawah. So, 192 bahagi 3. 192 uh, bahagi 3. You will get 64. So, you will get 64 here equals to negative 2 and minus 1. So, jadikan 64 ni kuas uh, base negatif 2 sebab kita nak samakan power dia betul tak so 64 ni adalah bersamaan juga dengan negatif 2 kuasa kuasa 6. Tak percaya? Tengok sini. So, uh, negatif 2, tutup kurungan, buka, tekan kuasa, kuasa 6. Boom, you get 64. Okay. So, equals to negatif 2, N tolak 1 dah sama base, baru boleh samakan. So, N sama juga dengan 7. So, mana 7? Mana 7? Boom, sini. So, pergi sini pula. Okay. Bagi cikgu badan sekejap. Okay next question, given that A is equals to 50 Lepas tu dia bagi T5 equals to 20 12 over 25 Find R So mula-mula kamu tukar dulu yang mixed number ni 20, 12, 25 So apa kamu nak buat, tekan shift, tekan ini 20, 12, 25 Tekan enter Kamu dapat tu, 512 per 25 Okay 512 per 25. Okay. Uh, um, so masukkan formula A apa T5 tu. What is T5? T5 adalah A R 5 tolak 1 dapat 4. Sama juga dengan 512 per 25. Masukkan E kita. So 50 R kuasa 4 512 per 25. R kuasa 4 sama juga dengan 512 per 25 bahagi dengan 50 sebab kita buat 50 tu ke bawah. So you will get 256 per 625. 256 per 625. Then how to find R? Kalau sini kuasa 4 pindah sebelah sana akan jadi punca kuasa 4. 256 per 625. Okay. So it's good for you if you have this calculator because you can put the function dekat situ. Letak 4 city. Ni kamu terus letak answer. Then you press enter. You will get 4 over 5. 4 over 5. Kat mana 4 over 5 tu? Sini. So pergi bawah pula. Alright. Boleh follow eh. Cikgu laju lah. Biasa dah tu. Given that R is equal to 1 over 2. Uh, T3. Apakah T3? T3 adalah AR kuasa. Kuasa 2. 1 over 6. Okay. Masukkan R. A. 1 per 2 kuasa 2 equals to 1 over 6 dan you will get A is equals to 1 per 6 uh, bahagi 1 per 4 maksudnya 2 per 2 per 3 betul tak? Buat pergi sini akan, akan dapat 1 per 6 darab 4 ok once you get the value of A you can find the value of T10 what is T10? T10 adalah A A R dia adalah 1 per 2 kuasa kuasa 9. Press calculator. 2 per 3. Uh, tutup, tutup. Dia punya R tadi berapa? 1 per 2 kuasa 9. 1 per 2. Tutup, letak kuasa 9. And then press and meter. 1 per 7, 6, 8. Kat mana 1 per 7, 6, 8 tu? dia, Okay Now find T5 For the sequence oh, Okay Dia panjang sikit ni Bagi cikgu padam sekejap Okay Dia nak cuba cari T5 tau So apakah itu T5 T5 adalah AR kuasa 4 Okay Now Kamu dah bagi Dan uh, dia beri A is equals to X plus 1 Sebab dia punya first term Okay So now kamu kena cari apa Kamu kena cari dia punya Common ratio Okay We know that second term bahagi dengan first term adalah bersamaan juga dengan third term bahagi dengan second term tu. Ter. So apa yang kita kena buat? Kita cross multiplication. Okay. So when you cross multiplication you will get sini x kuasa 2 tambah 6x tambah 9 sama juga dengan x kuasa 2 tambah 9x tambah 8. Nanti boleh check sendiri eh. Okay. Cancel the x square, cancel, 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 you akan dapat sini 3x sama juga dengan 1. So, you get x is equals to 1 over 3. Okay, so masukkan 1 over 3 kat sini, kamu akan dapat A dia adalah 4 per 3. Okay, and then masukkan X juga dekat sini untuk cari dia punya R. So, R is equals to 1 per 3 tambah 3 bahagi dengan 1 per 3 tambah 1. So you will get the answer is equals to This one is 10 per 3 bahagi uh, 4 per 3 10 per 3 darab 3 per 4 You akan dapat 10 per 4 ataupun 5 per 2 I hope I make it correct lah Try sikit 1 per 3 aa uh, tambah tiga ya dan sepuluh per tiga bahagi bahagi empat per tiga okey lima per dua right so now baru kita boleh cari dia punya ar kuasa empat tu so t kuasa lima is equals to eh t kuasa lima pula t five equals to a kita adalah empat per tiga masukkan r dia lima per dua kuasa kuasa 4 4 per 3, 5 per 2 Namun kita kat sini 4 per 3 Masukkan 5 per 5 per 2 Tutup, letak kuasa 4 Boom, you juga the answer 6, 2, 5 per 12 Kat mana 6 per 5 per 12? Ini dia Okay So we come to the last punya um, answer. Eh last last punya soalan sama juga macam cara macam ni second term bahagi dengan first term macam tu je lah senang 0.0012 bahagi 0.12 ini kata answer 0.01 okay and sampai dah jawapan finish Okay, ya? boleh ya. So, nanti kalau kamu, uh, kalau cikgu laju sangat, kamu boleh uh, rewind balik tengok mana-mana part yang cikgu dah padam tadi kan. Okay, now kita nak derive pula uh, formula for uh, sum of first and term Sn. Okay, ada dua jenis. Okay, yang pertama ni adalah Sn untuk yang R dia kurang daripada satu. Maksudnya R dia tu uh, pecahan lah. 0 point something, 0 point something ataupun 1 per 3, 1 per 2, yes you pakai this one ok, satu lagi kalau dia punya R lebih daripada 1, pakai formula yang ni so ada dua type of formula eh dan ini kita dah jumpa uh, masa dekat arithmetic progression so benda yang sama kat sini ok find the sum of each of the following ok, So you have a Okay, tulis formula dulu eh Sn equals to A bracket 1 minus Rn to the power of 1 minus R Satu lagi A Rn tolak 1 over R minus 1 Okay Kita cari dulu dia punya Apa tu? Dia punya ratio dulu nak tengok Kita nak pakai formula yang mana kan So bahagi 0.02 0.04 bahagi 0.02 eh dapat 2 ok so of course uh, kita kena guna yang inilah sebab dia lebih daripada 1 ok so to find the sampai T12 maksudnya dia nak cari sound sampai sampai term yang ke-12 so maknanya kamu nak cari S12 lah So nah so a kita adalah 0.02 masukkan r dia 2 kuasa 12 tolak 1 bahagi dengan 2 tolak 1 1 lah okey so 0.02 0.02 buka bracket 2 kuasa 12 tolak 1 dan kita tutup kurungan kita press enter lah dan juga kita dah answer so, 819.1 ataupun 81.9 so you will get 81.9 boleh tengok C pula. Uh, kita cari dia punya ratio dulu. 3 per 2 bahagi 1 per 2 bersamaan juga dengan 3 per 2 darab 2. Kita dapat 3. So again kita, good, good, kita kena guna yang second part ni. Eh dia sampai sum sampai first 15 term. So, kamu nak cari S15 sama juga dengan 1 per 2. R kita adalah 3 kuasa 15 tolak 1 over 3 minus 1. Okay. Buat siap-siap. Buat lagi satu. 1 per 2. Okay. Buka kurungan. 3 kuasa 15 tolak 1 tutup kurungan pergi bawah 3 tolak 1 then you press enter so pada part tu lah 3 5 point boleh tak kamu tukar jadi perpuluhan uh, pecahan tak boleh ok so this is your answer lah macam tu je Now, find the number of terms if the sum of geometric progression, dia dah bagi Sn tau. Dia dah bagi Sn sama juga dengan 4, 3, 6, 8. So, now kita nak cari berapa, apakah nilai n, number of term. Okay, first, we find dulu what is the R eh, macam biasa. R is equals to 700 bahagi 3500. Potong, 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 you will get the answer is 1 over 1 over 5. Boleh tak? Bagi tujuh, bagi tujuh. Alright. So, SN formula lagi. A. E, dia punya R ni less than 1 kan? kan? So, you have to use the 1 minus R to the power of N over 1 minus R. Okay. So, mana je buat ni? 4, 3, 6, 8 sama juga dengan A e kita berapa? 3,500 R. 1 minus 1 over 5 to the power of n minus 1 minus 1 over 5. 1 minus 1 over 5 is 4 over 5. So, kita buat atas ni. Eh. So, 4, 3, 6, 8 ni darab dengan 4 over 5. Sama juga dengan 3, 5, 0, 0, 1 minus 1 over 5 n. 4, 3, 6, 8 Uh, darab 4 per 5 macam ni eh akan dapat macam ni kan ok tapi kita bawa terus siap-siap dengan 3500 tu ok answer bahagi 3500 you will get like this 624 per 625 so 624 per 625 sama juga dengan 1 tolak 1 per 5 kuasa kuasa n now apa yang buat kat sini? 1 per 5 kuasa N sama juga dengan 1 tolak 624 per 625. So, you akan dapat jawapan dia 1 per 625. 1 per 5 kuasa N. Okay. Now, kita tahu yang 625 tu, 625 tu adalah berapa? 5 kuasa, 5 kuasa 4 kot. Ya, yeah. so tukar je lah. So this one adalah 1 over 5 to the power of n equals to 1 over 5 to the power of 4. So bila kita samakan power tu, you will get the answer lah. n is equals to 4. Ada 4 term sahaja. Boleh? Okay, now. Kita nak determine pula the formula satu lagi sum to infinity. Ha, ah, maknanya kita tak tahu. Kita tak tahu uh, di manakah penghujungnya infinity. Tapi kita boleh cari berapa jumlah ke semua term tu. Okay, now kita introduce lah. Inilah formula dia. S infinity is equals to a over 1 minus r. Simple je formula dia. Ha, ah, okay. So, mari lah kita bermain teka-teki sekali lagi. Okay, so ni kita punya puzzle. Ni kita punya soalan eh. Okay, horizontal maksudnya ni yang melintang dulu. So now, uh, find the sum of it, sum to infinity of uh, geometric progression. Again, play formula S infinity is equals to A over 1 minus R. We find the R first, 5 R sama juga dengan 500 bahagi 1500 Potong, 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 potong. You akan dapat 1 per 3. Okay. So, S infinity is equals to A kita apa? 1,500 bahagi 1 tolak 1 per 3. 1,500 bahagi 2 per 3. 1,500 darab 3 per 2. 1,500 darab 1.5 we get the answer 2250 ah so the s infinity is 2250 so kita pergi dekat puzzle kita 2250 harap-harap betul lah tengok b pula oops Wilson loan 15,000 every year he managed to reduce 50% of 50% of his total loan So kita kena cari dulu dia punya sequence eh. So ini adalah dia punya nilai yang pertama. Dan yang kedua tu uh, dia punya how to say value dia berkurang sebanyak 50%. So kita tekan calculator 0.5 which is 50% we multiply with 15,000. Kita akan dapat 7,500. Okay. And then daripada 7,500 pun dia berkurang lagi sebanyak 50%. So kamu jarab ke? Jarab je dengan 0.5%. Dapat dapat 3,750. 3,750. So kita nak tahu berapakah uh, jumlah yang dibayar. Yelah dibayar semua ni. Harap betul eh. Okay so... Saya luar dia berapa? R7500 bahagi 15,000 1, 2, 1, 2 75 bahagi 150 Kamu dapat setengah Inilah 50% kan So S infinity 15,000 Bahagi 1 tolak setengah Ataupun setengah So 15,000 bahagi kosong poin kosong lima dia akan dapat tiga puluh ribu salah je dapat ke tiga puluh ribu? mana tadi kita punya puzzle? ya tiga puluh ribu salah Okay. given that the sum to infinity is empat empat kosong empat lapan kosong dia dah bagi S infinity is equals to 4480 ataupun formula dia adalah A over 1 minus R find the first term ok so C 4480 sama juga dengan A 1 per 1 terak 1 per 2 bawah atas dia akan dapat 4480 darab 1 per 2 maksudnya 4480 bahagi 2 2240 So A dia adalah 2240. So tengok balik betul tak? 2 oh, betul 2240. Okey. And last one. Okey. Can be written. Okey, ni adalah satu benda yang baru juga. Macam mana kita nak apply kita punya sum of infinity punya formula dalam kita punya recurring decimal ni. You faham tak maksud ni? Apa maksud 4.818181 dot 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 ni maksudnya 818181 ada lagi belakang ni 818181 ah, sampai tak tahu dia tak ada habis 81 81 81 81, 81. okey so apa yang kita kena buat kita kena pecahkan pecahkan desimal dia dulu eh so this one 4.818181 dot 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 ni adalah bersamaan juga dengan apa 4 tambah 0.81 okey tambah ada berapa nombor yang ada berapa nombor yang berulang ni ada dua nombor kan so kalau ada dua nombor kamu kena buat 0. Point, tambah 20 dekat depan macam tu okey dan nombor kosong tu akan berganda setiap kali kamu tambah so kalau ni dah ada dua kosong dia akan jadi tambah 0. ada berapa kosong dia akan jadi 4 kosong macam tu. Sebab bila kamu tambah ke tiga-tiga ataupun ke empat-empat nombor ni, kamu akan dapat yang ini. 0.81818181 dan seterusnya. Okay, so ni memang cara dia. Ini belakang ni ada lagi ni tapi cikgu malas tulis. Hei. Okay, so kenapa cikgu tak nak tulis sampai habis? Sebab cikgu boleh gunakan formula sum of infinity. Walaupun cikgu tak tahu di mana perakhirannya, tapi cikgu boleh tahu berapakah jumlah kesemua ni. Okay. Alright, so uh, but first kita kena cari dulu apakah dia punya r lah. Okay, so kita ambil yang second term ni 0.0081 bahagi 0.81 dapat berapa? Okay, 0.0081 bahagi 0.81 boom, kita dapat 0.01. Okay, so this is the r this is the R eh. Okay. so now you boleh dapat dia punya sum of infinity untuk yang dalam kurungan tu adalah A dia apa 0.81 bahagi 1 tolak 0.01 selesaikan 0.81 bahagi 1 tolak 0.01 dia akan dapat 9 per 11. Okey, 9 per 11. Okey. Dah habis belum? Belum. Kan ada 4 dekat depan tu. So ini adalah bila kamu nak tukar jadi macam ni. Dia adalah 49 per 11. Ni kamu tukar jadi pecahan tak wajar. Kamu akan dapat. Ini darah 44 tambah 44. 44 tambah 9. Kamu akan dapat 53 per 11. Kalau kamu tak percaya, kamu tekan ke kereta. Kamu ambil pecahan ni, kamu tekan 53 per 11. Kamu tekan enter. Memang dapat pecahan kan? Kamu tekan yang ni. Tu. 4.8, dan, dan, dan seterusnya. Dia tak habis. Memanglah kalkulator macam ni. Tapi belakangnya ada lagi. Tapi kalkulator ni tak muat. Okay. Boleh. So, 53 jawapan dia. H adalah 53. So, H is 53. So, betul tak ni? ya betul 53 okey okey nah okey last okey macam mana kita nak solving problems involving geometric progressions okey ni kita kena apa fikir dalam sikitlah okey so a wire is cut into a few pieces wire yang eh, di cut into a few pieces saya buat random je you ada 10 x dekat sini you have uh, 4x plus 20 and you also have 3x minus 10 okay Dia just begin tahu these three uh, term are the three consecutive pieces eh okay tak semestinya 10x ni adalah dia punya first term dia tak begin tahu kat situ uh, so itu adalah dia punya trick lah okay now find the longest piece if 10x is the second dia begin tahu yang this piece ni adalah yang the second longest eh okay. second longest term longest term okey tak nampak lagi okey tak apa so apa yang the only thing yang kita boleh buat adalah kita boleh cari dia punya dia punya common ratio saja itu yang kita boleh cari okey so sama jadi punya konsep second term bahagi dengan first term Bersama juga dengan third term bahagi dengan second term. okey? So, kita cross multiply kita akan dapat sini 16x kuasa 2 tambah 160x tambah 400. Sama juga dengan 30x kuasa 2 tolak 100x. Ni kamu susun jadi quadratic function. You akan dapat 14x square tolak um, 260x tolak 400 sama juga dengan kosong. Okay. Tekan menu, pergi bawah. Ada alpha kan, kamu tekan alpha A. E, dan you akan, akan dapat simultaneous equation dengan polynomial. Then you press polynomial and then you select number 2 for degree number 2. Okay, keluar macam ni. Okay. So, you masukkan je. 14, tekan enter. Masukkan negatif 260, tekan enter. Masukkan negatif 400 kan so you will get x1 is 20 and x2 is negative so you ambil yang positif lah ok so mana dia length yang negatif kan so x1 is 20 so you akan dapat x sama juga dengan 20 Okey, so masukkan dalam kat sini so you akan dapat sini 200 you akan dapat sini 100 dan this one you akan dapat 50 Barulah kamu dapat membentuk satu geometric progression Okay So, kalau kamu lihat dekat sini Setiap uh, term tu dia berkurang tau 200, 150 Soalan tanya Find the longest piece if 10x is the second longest Ini adalah you punya second longest So, can you guess apakah dia punya longest term? Of course lah dia punya longest term, longest term tu yang sebelum dia Sebab kalau selepas dah jadi makin pendek so takpe lah kita nak cari longest kan so kamu kena patah balik dekat sini so sinilah dia punya longest term so longest term tu adalah sebenarnya apa sebenarnya adalah dia punya A ialah first term ok so basic, basically you are finding the A lah so macam mana kita nak cari A dia uh, sama je method macam ni third term bahagi second term adalah bersamaan juga dengan second term bahagi dengan first term. So, you akan dapat 100A sama juga dengan 40,000. Dan you akan dapat A sama juga dengan 400CM. So, this is the longest piece. Boleh? Dan B tu tak ada masalah lah. S infinity sama juga dengan A dia adalah 400 bahagi dengan 1 tolak 1 per 2. Mana cikgu dapat 1 per 2 ni? Ni je lah. 100 bahagi 200. Itulah dia punya common ratio. So, you can dapat jawapan dia 800 cm. Ataupun tukar dalam meter. Okay. So, itu saja untuk solving problem. Alright. So, basically kita dah habis uh, chapter 5. Okay. Uh, nampak macam tak banyak kan? Tapi sebenarnya eh silap, nampak macam banyak tapi sebenarnya tak banyak pun kena banyak buat latihan saja. so apa yang penting dekat sini adalah untuk arithmetik ni yang penting nth term and also the sum of the first nth term ok dan untuk geometric progression apa yang penting nth term benda ni and then dia punya sum ni kena ada dua eh ingat bergantung kepada common ratio kalau common ratio dia kurang satu pakai yang bawah dan kalau common ratio dia lebih satu pakai yang atas tu. And we also introduce satu benda lagi iaitu sum to infinity. Okay, so itu sajalah untuk video kali ini. So, kita akan jumpa lagi di video yang seterusnya. Okay, bye-bye.